Sementara itu, Menteri di Jabatan Perdana Menteri Piyuwita Murthy dalam ucapannya pula berkata kepelbagaian etnik di negara ini merupakan keunikan yang perlu perhatian semua pihak. Justru setiap rakyat perlu sedar jika hubungan antara kaum tidak dijaga, ia akan memberi kesan buruk kepada negara. Namun, atas dasar persefahaman serta saling hormat menghormati budaya dan agama setiap bangsa di Malaysia, kita dapat merasai kemakmuran negara seperti pada hari ini. Setiap rakyat Malaysia perlu sedar bahawa sekiranya hubungan sesama masyarakat dan kaum tidak dijaga dengan baik, ia akan memberi kesan buruk kepada negara dan masyarakat.